today my special day. Ya, hari ini show dinner. Show dinner, show sorang-sorang. Kita pakai sessionist band kita juga kan. Kita Amy, nampak? Ada Amy baru keluar tadi. So sekarang kita orang kat Putrajaya. Okay, Zenith Hotel Putrajaya. So kita dapat facilities yang so you should okay be lah there. Kan, ini tempat yang bagi bilik memang tengok view lah. Memang cantik view dia. So thank you kepada UMW kerana menyemonca Pasha untuk hari ini. Right, see you when I see you. Sekarang kita lagi berapa minit nak masuk dalam ni, kat dalam pintu ni. Jadi persembahan pertama ni, jadi macam mana? So korang dah panggil tu, dia nak masuk lah. So korang dah panggil. Alright, assalamualaikum. Hai semua, apa khabar? Ada baik ke semua? Semua hari ni saya tengok macam rock. So sebab kita malam ni rock, so kita... I could stay away.
just to get it all out was in my head, and I'm a believer, and I say, hey, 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 I say, what's going on? Woo! One more time, and I say, hey, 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 what again? Hey, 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 I say, hey. Years and my love is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. Thank you for being able to put it on me, like a challenge. Thank you for the Emmy.